Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum semua uh, Selamat datang kepada semua ke pusat Pian online percuma Akademi Youtuber Guru Malaysia Dengan kerjasama e-didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia Hashtag bermula Percuma Selamanya Percuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim wa salam Robiq rohli wa yassirli Amri wa hlul ukudatan milisan yafqamu qawli seperti biasa, sebelum kita mula kelas pada malam ini, marilah sama-sama kita baca umur kitab Al-Fatihah agar kelas kita pada malam ini lebih diberkati. Bismillahirrahmanirrahim. Ia kena mudah, ia kena setengah hidup dan surat yang mustaqim, surat yang lain yang Aa, dan jangan lupa niatkanlah bacaan fatihah tadi untuk kesejahteraan kita bersama di seluruh Malaysia. Okey, apa khabar semua? Aa, dah bersediakan untuk mengikuti kelas pada malam ini? Okey, jadi aa, semua pelajar boleh laporkan diri anda. Aa, nama penuh dan sekolah anda di ruangan komen. Okey, laporkan diri. Okey, cikgu kenalkan dulu diri cikgu. Aa, cikgu, cikgu masjidah daripada SMK Seri Kampar, Kampar Perak. Selaku moderator pada malam ini. Okey, jadi minggu ini kita ada dua kelas ya. Satu pada hari ini Khamis dan juga pada hari Sabtu nanti jam 9.30 malam ya. Okey, uh, jadi hari malam ini, malam Khamis ini kita bersiaran daripada channel presenter kita pada malam ini iaitu Cik Fai Ruzah SMK Ampang Pecah Kuala Kubu Baru Selangor. Okey, kita juga ada bersama di konti pada malam ini uh, Cikgu Ziu daripada SMK uh, Bukit, uh, Jalan Bukit Kajang, Selangor. Ha, okay. Dan juga Cikgu Fatimah, jauh dari SMK. Akih, Papa, Rasabah. Ha, sehat Cikgu Fatimah? Ha, uh, okay. Alright. Jadi, uh, hmm, Alhamdulillah. Okay, Cikgu harap berada di sana pun. Uh, yang sama kita pada malam ini pun sihat-sihat semuanya ya. Okay, sebelum kita mulakan kelas ini, Cikgu nak beri peringatan supaya pelajar-pelajar gunakanlah bahasa yang sopan ya uh, tulisan yang uh, berhemah di ruangan komen dan gunakanlah uh, bahasa gambar yang sesuai untuk tatapan umum. Baik uh, supaya malam ini kita lebih uh, fokus okey uh, tidak ada unsur-unsur negatif ya uh, kita positif vibes pada malam ini. Okey insyaallah. Cikgu harap juga pelajar-pelajar boleh bermanfaat daripada penyampaian Cikgu Firuzah nanti membawakan uh, topik perniagaan tempat okey pada malam ini kita akan melihat bab 3 eh, VMO, visi, misi dan objektif. Okey, jadi sebelum cikgu serahkan kepada cikgu Fairuza, suka cikgu nak beri ha, kod yang pertama pada malam ini, sila fokus ha, dan tulis di ruangan komen tapi catat di buku nota masing-masing. Okey, kod yang pertama pada malam ini ialah A3. Okey, A3. Jadi dengan apa bismillah cikgu serahkan kepada presenter kita cikgu Fairuza. Silakan cikgu Fairuza. you guys ah. Cikgu, Periza. Cikgu Periza on kan? Okey okey, lupa. Mic. Sorry sorry, Dia sibuk ke handphone. Okey baik, uh, nak share link sebenarnya. Ha itu yang sibuk S -s -s Sibuk sebut sekejap sampai terlupa nak buka suara. Ha, sorry, sorry. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, apa khabar anda di sana? Terima kasih kerana mengikuti kelas Cikgu Fairuzah Okay, sebelum tu, Cikgu nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu-Cikgu yang menemani Cikgu Fairuzah di Konti pada malam ini. Tak adalah berseorangan. Okay, kita ada Cikgu Wasita, kita ada Cikgu Ziu dan kita ada Cikgu Fatimah. Ha, Cikgu Fatimah sekarang nak hangatkan enjin tu. Ha, kan? Alright. Okay, jadi okay, uh, seperti biasa, uh, okay, bila anda berada, cikgu tergelak tengok apa komen tu. Okay, cikgu suruh, jadi cikgu Basita kata sila lapor diri dan nama sekolah. Tiba-tiba cikgu nampak ada satu Aha. tu, ada satu student tu dia cakap cikgu Fariza Zaki, SMK Bandar Razak. <laughs> cikgu tergelak <laughs> juga sebab cikgu pun lapor diri. Nampak? Ha, cikgu pun lapor diri. Murid apa tak ah, lagi. Cikgu Fariza. <laughs> Okey baik, uh, jom lapor diri anda Terus lapor diri anda di ruangan chat Ah, uh, Cikgu nampak tu ada Eng Chia Ying Okey ada Afiqah Alhamdulillah Afiqah seperti biasa Ah, uh, pertama ha, hari ni Okey Akmal Asri Okey aku masih terkejut tengok Izatul beria nak masuk kelas perniagaan cikgu Fairuza. Jangan main-main, Izatul tu hebat tau. Okey ada Eng Chia Ying, SMK Kampung Jambu, Perak, dikata 2. Ha, dikata 2 pun dah siap siaga tu. Ha bagus. Ha potensilah perniagaan dapat A tu kalau macam tu sekarang dah belajar. Okey kan? Ada Adam Shamsudin. Hai Adam, lama tak dapat Adam ni. Okey. Norhana Tajul mm -hmm. Arif. Alright, bagus. Okey, kita ada siapa lagi ni? Okey, Zatul. Zatul ni geng Izzatul, dengan Cikgu Fatimah ni. Hmm, -mm, dia geng Cikgu Fatimah. Cuma Cikgu Fatimah atas sikit. Dia Kota Kinabalu eh. Alright, kita ada Najihah Enam ya, tahun. Ha, okey. Najihah Najwa, Alongkong Alur Alon Pongsu, Perak. Ah, ha, ni geng Cikgu Siti juga. Okey. No, geng. Ana dari SMK Sungai Pusu, Gombak, Selangor. Ha kita ada siapa lagi? Okey, kita ada shadow. Hmm, shadow. Shadow pun Shadow pun geng Cikgu Cita ni. Eh, bukan. Ah uh, geng Cikgu Fatimah. Cikgu Fatimah ni. Hmm. Cikgu Fatimah. Hmm, dia Cikgu Fatimah. Sabahan. Sabahan sudah melapor diri, negeri lain. Ah hmm. ini wakil Kedah ni. Okey. Nazran. Okey Nazran. Oh, Alhamdulillah. Itulah cikgu lupa share hari ni eh. Ah, dalam kelas cikgu. Okey Alhamdulillah ada juga murid cikgu yang ikuti eh. Nur Adlina. Hmm, oh, Adlina. Asyik. Nasuhah. Okey ada uh, Aning Aklan Oh ini Kedah mari Cikgu Fariza, Cikgu yeah. Fariza cari game ni Dia cari game Pahang ke Pahang ada tu Pahang ni Mana game Pahang ni Cikgu <laughs> nampak ada Sabah, Selangor, headphone baru ah, Ni, Tengok Aku kan minggu, lep minggu yang lepas headphone Cikgu, Cikgu rosak Alhamdulillah Headphone Ma'ah Hijrah Ha kan. <laughs> ada yang sudi uh, memberi menghadiahkan kepada cikgu headphone yang baru. Alhamdulillah. Terima kasih kepada yang uh, sudi yeah. menghadiahkan kepada cikgu Fairuza. Ha kalau tidak cikgu Fairuza kenalah claim dekat ganjaran lumayan tu. Ha tak sempat nak claim dia kata tak apa tak apa tak apa saya sponsor headphone awak. Ha gitu. Semoga bila ada headphone ni awak dapat mengajar murid-murid satu Malaysia ni dengan lebih baik lagi. Alhamdulillah. Semoga aa, semoga mengalir pahala kepada mereka yang menyumbang aa, Menyumbang headphone kepada Cikgu Fairuzah ni lah Cikgu tumpang pakai je kan oh, Selesa Tuh, Tengok tu ha Mic pun ada lampu-lampu you Wow Aha, okay. Lampu okay. <laughs> okay shadow terus nak support Cikgu Fariza eh <laughs> Saya faham Oh Adam faham Ada dah seorang Faham Okay cun Okey baik terus lapor diri anda geng Sarawak let's go. Okey Sarawak seorang saja. Bah okey. Okey uh, terus lapor diri anda di ruangan chat. Okey alright seperti biasa hari ni kita a uh, apa uh, apa uh, berkenal beramah mesra dululah sebelum kita uh, nak nak belajar pada hmm. malam ini. Okey oh lilintan lambat lah. sikit lilintan malam ni eh. Ya. Okey. Ah, uh, right ini kembar yang dalam kelas cikgu Fairuza ni rajin ni. Okey bagus. Ha, nah, ada kembar. Lah. Hmm, bagus. bagus. Okey, baik. Cikgu kongsikan share cik a uh, slide cikgu. Cikgu Ziu boleh tolong a uh, naikkan hmm slide cikgu. Okey, baik. Uh, seperti mana uh, yang telah dimaklumkan sebelum ini, Okey uh, apa um, kita a uh, perniagaan SPM kita dah untuk tingkatan 4 kita dah masuk bab 3. Ha, kita dah masuk bab tiga, penetapan visi, visi, misi dan objektif perniagaan. Ha, Okey, minggu lepas lah rasanya aa, untuk pertama kali kita masuk bab tiga lah. Okey, sekarang kita dah masuk aa, bab, aa, bab tiga ha, okay. untuk penetapan visi, misi dan objektif perniagaan. Tapi hari ni kita tengok tujuan pula. Eh. Aa, minggu lepas kita tengok aa, secara rawak aa, semua visi, misi, objektif tu apa. Okey, baik. Uh, right. Ha, baik, kita tengok hari ni tujuan penetapan visi, misi dan objektif uh, perniagaan sebagai panduan perniagaan. Okey. Uh, penetapan visi dan misi ini adalah bertujuan untuk mencapai matlamat perniagaan dalam jangka masa panjang. Okey kita nampak kat sini jangka masa panjang eh dan kita uh, sasarkan. Okey penetapan objektif pula boleh bagi kepada dua. Okey, objektif. Okey, cikgu nak anda sebelum kita terus dengan lebih lanjut, cikgu nak anda aktifkan jari jemari anda. Cuba type di ruangan chat untuk penetapan objektif, apakah ciri-ciri yang kita perlukan? Ha, minggu lepas ni kita dah kita dah uh, kita dah share kan. Ha, panjang lebar tu ciri-ciri objektif ha, perniagaan. Ha, okey, cuba ada tak yang masih ingat apakah ciri-ciri objektif objektif perniagaan yang perlu uh, diambil berat. Nah, okay cuba type di ruangan chat. Kita tengok cikgu Wasita, Kita tengok ya. Uh, ada tak? Hmm. Uh, masih ingatkah apa lagi? Mak tak? Nazran ada? dah jawab tu. Ui laju Nazran. Bagus. Ha, apa tu? Ha, yes. Ha. Alright. Yes. Okay cikgu nak anda ingatlah ciri-ciri uh, penetapan objektif kita kan. Kita dah belajar minggu lalu. Okay. Yes. Uh, Nazran seorang je ingat. Alamak. Yang lain? Ha yang okay, lagi boleh tu lagi buka balik nota anda minggu lalu ya okey ha, smart yeah. naz Nazran jawab smart smart tu untuk apa ha hmm ha kalau ada yang lebih detail itu lebih baguslah smart tu apa ya s tu apa m tu apa A tu apa, R dan T tu apa. Ha, okay, supaya kita nak ingat balik. Itulah ciri-ciri objektif yang perlu dititik beratkan sewaktu kita nak uh, objektif perniagaan. Okay, untuk objektif dibagikan kepada dua kategori. Okay, sama ada objektif tersebut jangka masa pendek dan juga objektif jangka masa panjang. Okey, ada kena ingat objektif mestilah selari dengan misi dan visi perniagaan supaya dapat membantu pencapaian matlamat organisasi keseluruhannya. Ah, okey. Baik. Okey, ini yang kita dah tengok panjang lebar pada minggu yang lalu. Okey, apa itu misi, apa itu visi, misi dan objektif. Okey, visi kata kunci dia, dia mesti ada fokus dan perancangan jangka masa panjang. Okey, nak pastikan hala tuju perniagaan. Okey, kalau misi pula, penyataan ringkas yang menjelaskan tujuan matlamat perniagaan tu. Apa tujuan perniagaan tu? Apa matlamat dia? uh, apa perancangan dia lima tahun akan datang. ah ha, contohnya macam tu. Okey, kalau misi matlamat dia. Ha, syarikat tu matlamat dia nak buat apa. Okey, ha, okay. objektif pula ha, lebih khusus lah. Mesti ada sasaran. Sasaran pula bukan main sasaran saja. Sasaran juga mestilah boleh diukur. Ha, kita dah tengok hari tu kan nasi lemak apa kita ingat minggu lepas. Okey nasi lemak ada seribu buku dalam masa berapa hari. Ha, ada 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 apa kuantiti yang boleh diukur. pengukuran dia sama ada secara kualitatif ataupun kuantitatif. Ah, okey. Apa sama ada nombor ataupun kepuasan pelanggan. Alright, ini kita dah ni ya. Alright, banyak tu cikgu nampak. Ah, okey ada yang spesifik, specific measurable. Okey, good. A Muhammad Anik Aklan. Alright, good. Okey. Nah inilah yang sebagaimana yang uh, Mama Anik dah bagi tahu ni kita ulang balik sajalah okey ciri-ciri objektif sesebuah perniagaan dia mesti objektif eh dia WC misi objektif ya nombor tiga tadi tu okey dia mesti spesifik dia mesti boleh diukur dia mesti boleh dicapai dan dia mestilah munasabah dan ada jangka masa ah ha, okey ini yang kita dah bincang minggu lepas sesiapa yang tertinggal ha, boleh tengok balik ah ha, ha, siaran ulangan ha, di channel cikgu Fairuza ya okey baik alright ini contoh cikgu bagi contoh ah ha, kita tengok ah ha, ini Air uh, Asia ni ah ha, pernah tak anda naik Air Asia cuba taip di ruangan chat Pernah tak anda naik Air Asia ni ha ah ha, okey cikgu Cikgu dulu aa, nak balik kampung, aa, pengangkutan utama Cikgu balik kampung, ah bukan macam orang lain naik kereta, tapi naik bas, naik kereta, pengangkutan utama Cikgu balik kampung mestilah naik kapal terbang, oh hebat, kan masa tu. Tapi masa mana tu? kampung Cikgu Fazza Ah Pulau Labuan, wilayah persekutuan Labuan. Oh. Aa, oh. Jadi memang kena melalui. Pun asalnya Sabah. Ha, jadi cikgu terpaksa melintas Laut Cina Selatan Bila kita belajar di Semenanjung Jadi nak balik kampung mesti naik kapal terbang mm -hmm. Tapi waktu tu Waktu tu kapal terbang sangat mahal Masa tu eh, Asia tak ada lagi Ada kan cikgu, cikgu Fatimah kan Dulu ada mas je kan cikgu Fatimah ha, Ya betul. Tu, yeah. betul Harga pula empat angka Harga pun hmm, ha. Betul Kan empat ha, angka kalau ada tiga angka pun kalau satu penerbangan pergi empat ratus balik empat ratus Wow kat situ saja dalam -hmm. ratus Memang tak balik kampung lah Cikgu Fairuza ha, Tetapi Sekali je setahun Kan ha, Sekali dendam, yeah. Sekali setahun ha, Dendang perantau you Ya yeah, betul <laughs> kan? Lepas tu cuti raya pula Bila kita masuk universiti Cuti raya pula Tiga hari Empat hari Tak berbaloi uhuh. nak belanja Satu ribu Hanya kerana untuk tiga hari ha, oh, penat dalam perjalanan. Jadi tak adalah balik kampung kan. dah Jadi itulah dulu-dulu. ah -dulu. Tapi kita nampak kat sini dia ada kelebihan dia bila ada Air Asia. Ha, semua orang dapat guna Air Asia. Dah macam promosi Air Asia pula Cikgu Fahir Ruzah malam ni. Okay. Sebab ada Air Asia harga RM9 pun boleh terbang. Betul tak Cikgu wasita Ha betul. Ha nah, cikgu Fatimah sekarang kan ha ada RM8.88 yeah. sen lah ha, kan ada kadang-kadang yang kadang-kadang Tambah hmm. kalau kita itu. booking lebih awal kan. Hmm. Okey lebih awal. awal. Hmm. harga dia kadang-kadang nak pergi kedah contohnya pergi langkawi lah kan. Naik bas naik ni lagi mahal. Baik dia kena terbang baru RM29. ringgit. Allah. Ha, kan nampak beza kat situ kan. Jadi bagusnya lah ada persaingan. Tengok bila kita ada persaingan macam tu. Bila ada uh, tak ada monopoli macam tu. Jadi apa jadi pada emas. Dia pun tak ada nak letak harga terlalu mahal. Dia pun kadang-kadang ada harga murah juga. Jumpa dah harga murah. Dekat Asia. Dekat emas. Dekat Malindo. Ah, ha, sekarang kita pun ada Malindo kan. Ha, jadi jadi kita bila ada banyak persaingan macam tu. Eh, kelebihan dia dapat kepada pengguna pengguna. Uh, pengguna dapat pilih lah nak naik yang mana satu. Ah, uh, cuma kelebihan dia uh, kalau naik mas dapatlah makan. Kalau naik Air Asia tak dapat makan, kena beli. Uh, alah ada orang pula kata tak ada masalah, terbang berapa minit je nak makan apa. Ha, uh, dia pulanglah pada cita rasa masing-masing. Ha, ada orang suka naik Malindo, Cikgu Wasita. Malindo pramugari hmm. ni liter-liter pula dah. Ha, tak kisah <laughs> pilihan di tangan anda. <laughs> Okey, baik. Alright. Untuk malam ni, ha, Cikgu promosi kapal terbang lah pula. Malumlah lah. Dah lama tak boleh terbang kan. Ha. Dah lama dah tak boleh melancong ke mana-mana ni. Ha, rindu nak naik kapal terbang. rindu dah naik Boleh tinggal berapa tahun dah. Kan? Terus Aduh. naikkan eh. kan lah Kalau tidak dulu selalu dah juga dia naikkan penerbang. Ah ha, sama ada Malindo lah, Air Asia ke, Malaysia Airlines ke. Ah ha, tapi sekarang dah tak merasa tengok gambar je lah pengubat rindu. ah ha, gitu. Okay jadi kita tengok ini merupakan VC Air Asia. Ha, dia apa dia punya fokus dia? Apa perancangan jangka masa panjang dia? Ha, dia nak menjadi syarikat penerbangan tambang rendah terbesar di Asia. Ha, nampak tu? Ha, itu dia punya sasaran dia. Ha, nampak kat situ nampak dia punya fokus. Fokus dia dia nak jadi apa? Dia nak jadi syarikat penerbangan tambang rendah terbesar di Asia. Ha, nak pergi Australia pun murah. Nak pergi Indonesia murah. Ha, nak pergi mana-mana lah naik Air Asia kan harga dia. Tapi kadang-kadang Cikgu Wasita saya tengok pergi hmm. overseas harganya lebih rendah daripada nak pergi balik dalam Malaysia domestik punya penerbangan. Ha kan kalau tengok nak pergi apa nak pergi ke Jepun, nak pergi Korea, berapa baru 100 200, nak balik ke Labuan 400 alamak. Kan jadi mahal lah. Domestik lebih mahal daripada pergi overseas. Okey jadi kadang-kadang uh, jadi kita boleh gunalah jadi maksudnya dengan adanya uh, penerbangan tambah rendah ni pada fikiran mereka mereka dapat luaskan lagi expand lagi dia punya um, customer. Ha uh, daripada dulu orang hmm. yang uh, apa uh, atasan orang-orang uh, yang ada duit saja yang boleh naik kapal terbang sekarang orang orang marhain pun boleh naik kapal terbang uh, jadi semua boleh merasa oh macam ni rasanya naik kapal terbang nampak Okay. Ha hmm, Jadi satu golongan aa, kan boleh merasa naik kapal terbang semua orang boleh merasa naik kapal terbang. Ha okay. jadi uh, dah tak ada perbezaan dekat situ. Ha jadi dia nak dia nak macam itulah dia punya sasaran dia. Dan dia nak melayani 3 bilion orang yang kini tidak dilayan dengan kemudahan perhubungan dan dan tambang yang tinggi. Ha uh, ada 3 bilion orang tak dapat terbang sebab ada uh, tambang mahal sangat tak mampu nak terbang. Ha jadi jangan risau AE eh, Asia kata dia nak ada dia nak layan. ada dia nak layan 3,000 orang tu. Kalau maksudnya kat situ secara tersiratnya dia nak dia nak 3,000 tu jadi customer dia lah. Ha, okay, nah. Namun begitu kekangan oleh kerana COVID ni tak dapat lah. Kalau, kalau rasanya cikgu kalau dia tak ada COVID ni rasanya dia berapa tahun dah dapat 7-8 tahun dah dapat anugerah tu cikgu Basita. Hmm. Asia ni. Ha, penerbangan tembang terbaik, tambang rendah terbaik. Uh, ha, dia je dapat hadiah tu. Okay ini visi hmm. dia. kita nampak kan kita nak bezakan visi, misi dan objektif dia kan. kita tengok ni visi. Okay apa beza dengan Okay Cikgu Fahiruzah. Yeah. Ya. Sebelum kita terus ke misi. Mm -hmm. Haa. Seperti mm. ni. -hmm. -mm. nak sampaikan kod kedua pada malam ni eh, pada pelajar eh. Sila fokus right. ya. Okay, kod mm. kedua. Yang kedua pada malam ni adalah nombor lima. Okay nombor lima. Okay teruskan Cikgu Fahiruzah. Hmm, okey, tak pernah tak pernah naik kapal terbang. Oh, ya yeah, lah cikgu pun lama dah. Tak apa, nanti bila kita dah ada dah boleh terbang ke sana kemari, ah selalulah tengok eh, ah, apa website Air eh, Asia dia mesti akan buat promosi. Ada dapat RM9, hmm. ah RM8 888. Ah dia orang lah tu. Ah, cuba, jadi cubalah Grab. Kalau tak dapat pergi Sabah Sarawak, pergi dalam apa? Pergi Terengganu, pergi Langkawi, ah, pergi balik kampung Alor Setar kan, pergi KL pergi Alor Setar ataupun kalau daripada orang yang duduk di Kedah nak pergi ke KL boleh je nak merasa dia kapal terbang sebenarnya. Ha, kan boleh. Tak ada masalah. Okey baik tadi kita mm -hmm. tengok VCA eh, Asia. Okey sekarang kita tengok dia punya uh, tadi VC sekarang kita tengok misi dia. Misi dia apa? Uh? tengok. Misi. Ha, misi dia misi maksudnya dikata matlamat kan. Ha, tadi kita tengok dia punya tadi uh, kalau VC dia mestilah fokus fokus jangka masa panjang dia. Okey, misi pula matlamat perniagaan tersebut. Ah ha, dia nak apa? Dia nak menjadi syarikat terbaik untuk bekerja di mana pekerja dianggap sebagai sebahagian daripada keluarga besar. Ah ha, itu salah satu misi dia lah. Okey, dia nak ha, dengan ha, dia nak hubungan erat dengan pekerja dia kan. Okey, dia nak buat jenama ASEAN yang diiktiraf di seluruh dunia. Ha, rasanya sekarang ramai jugaklah seluruh dunia juga yang tahu eh, ASEAN tu apa kan. Okey untuk mencapai kos terendah Sehingga semua orang dapat terbang dengan Air Asia Nampak matlamat dia Kan berkesinambungan dengan VC tadi VC tadi kan dia nak aa, penerbangan tambang rendah Okey ini jadi nak buat macam tu apa misi dia dia kena capai kos terendah. sebab tu dia dah tak ada bagi makan, siapa nak makan kena beli, ah dia bagi naik kapal terbang okey ataupun nak bawa luggage, dia nak cuba minimumkan kos sebab kos luggage tu pun siapa bawa luggage besar-besar kena bayar sendiri. tapi kalau macam MAS dapat luggage percuma, makan percuma. Jadi oleh kerana percuma-percuma tu kena cover dengan tambang yang agak mahal sikitlah. Ah ha, jadi okay. dia, ada kontra kat situlah. Ah okey. Uh, tapi kalau bawa uh, ini uh, apa adil untuk mereka yang rasa tak nak makan, yang rasa tak nak bawa lagi besar-besar, cukuplah apa yang ada atau saya sekadar nak bawa nak naik nak merasa naik kapal terbang je, ah uh, boleh tak ada masalah. Okey jadi dia juga nak kekalkan produk berkualiti tinggi, dia nak gunakan teknologi yang mengurangkan kos dan meningkatkan tahap perkhidmatannya. Ah okey oleh kerana dia swasta dah tentulah dia kena cekaplah. Ah cekap dalam uh, mengendalikan uh, kos uh, sebarang kos sebab bila bila kos meningkat jadi dia punya uh, apa tak dapat nak turunkan harga tak balik modal pula nanti kan. Aa, jadi dia nak uh, kualiti tinggi kos kurang uh, dia nak macam tu. Macam mana nak nak men apa ada keseimbangan macam tu. Tapi uh, walaupun kos rendah dia tetap nak tahap uh, matanya masih dah tahap Kualiti yang bagus. Ha, dia kena Seimbanglah benda-benda tu. Okay Alright Itu visi dan misi dia Kita nampak perbezaan. Ha. Cikgu saja Tunjuk ni sebab cikgu nak nampak kamu Nak tunjuk kamu perbezaan. Tadi visi ha, Ni misi. Okay Itu e Asia. Alright Kita tengok yang lain pula. Tabung Haji. Cikgu Faruza. Ya ha. yes, saya Boleh tak kita katakan kalau misi Ni adalah apa yang perniagaan kena Buat? Um, hmm, yes, macam mana nak visi. capai target Yes, apa dia kena buat Itu dia, hmm. dia senaraikan misi dia tu Dia kena buat sebab nak capaikan Visi tadi tu ha, ah, okay. Itu eh, Asia Alright. Tabung haji, tabung haji cikgu rasa anda semua uh, Agak familiar kot Terutamanya yang Muslim lah. Ha, sebab nak pergi haji hmm. kan. Mak ayah kamu kan memang adalah tabung haji ni kan. Okey kita tengok visi tabung haji. Dia nak tunggak kejayaan ekonomi ummah pengurusan haji terbilang. Ha, jadi dia nak dia nak dari aspek ekonomi dia nak juga urus haji pengurusan haji ya jadi dia punya sasaran visi dia sasaran dia uh, apa ekonomi ummah, pengurusan haji terbilang Okey, ini WC dia. Okey, kita tengok dia punya misi. Okey, nampak perbezaan eh. Cikgu nak bagi nampak beza. Ha, tengok. Kalau misi dia, apa misi dia? Jadi apa perlu dia kena buat untuk mencapai WC tadi tu? Ha, jadi dia kena memperkasakan ekonomi rumah. Macam mana dia hmm. nak memperkasakan ekonomi rumah? Apa yang dia perlu buat? Ha, sebab tu ha, tabung haji dia ada expand perniagaan yang lain Selain apa ha, bukanlah sekadar mengharapkan ha, orang Islam Ataupun uh, masyarakat uh, Simpan duit dekat tabung haji Saja. Apa dia buat? Dia masuk Pelaburan-pelaburan. Uh, contohnya uh, Perladangan, pertanian Dan sebagainya. Uh, dia ada hotel Dia sendiri. Uh, jadi dari situ dia dapat Income. Bidang hartanah kan? Uh, bidang hartanah. Jadi dari situ dia dapat uh, Menjana kewangan. Jadi Di situ dia dapat memperkasakan ekonomi rumah Macam mana tu cikgu? Uh, bila dia dapat hmm. Dia dah, dah buat pelaburan macam tu Bila dia dapat untung Dia dapat kongsikan dengan se semua yang yang melabur yang simpan duit di tabung haji ya sebab tu tiap-tiap tahun kita ada dapat dividen Ah ha, dividen. Ha, Apa-apa keuntungan. Berapa persen tiap-tiap tahun kan. Mak ayah kita duk tunggu depan TV kan. Duk tengok. Oh berapa persen pula tamu haji nak bagi tahun ni. Nampak? Ha, jadi ha, itu dah antara salah satu dia nak memperkasakan ekonomi umat. Selain daripada dia buat kerjasama dengan individu lain. Bagi peluang pekerjaan. Ha, nampak? Dekat situ ada macam-macam lah. Berlaku kat situ. Okey. Dia sentiasa giat mencari pelaburan strategik global dan lokal bagi pertumbuhan berterusan. Ha, ni cikgu cakap tadi tadi lah. Okey mengembeling dan memperkaya modal pendeposit. Pendeposit tu siapa? Kita. Kita tu kenapa? Kita yang simpan duit dalam tabung haji. Bila dia dapat ramai lagi ramai orang simpan duit dalam tabung haji bank dia tu. Jadi banyak daripada situ dia dapat buat macam-macam lagi kan. Okay? Okey. Memberi perkhidmatan cemerlang yang berterusan. Okey jaranglah kita dengar bila orang balik haji dia komplain sangat kan ha, kalau ada mungkin satu dua saja tapi kebanyakannya bila kita tengok kita tanya nenek-nenek kita ke a, datuk kita ke jiran kita ke ada sekarang yang muda pun cikgu Sita ada berpeluang hmm, nak pergi haji hmm. kan okey bila kita tanya betul itu, betul urusan tabung haji dekat Mekah sana sangat baik. Ha, nampak? Kita ada macam-macam. Ha, Cikgu Fairuza tak dapat lah merasa lagi kan? Ha, okay, nanti insya Allah ada rezeki, Betapa. ada masa kita akan pergi. Ha. okay? Kita pergi sana macam mana pengurusan tabung haji? Disediakan hotel, disediakan makan. Bila sakit, disediakan kesihatan. dia beri tunjuk ajar macam-macam. Ha, jadi maksudnya dia dah bagi perkhidmatan cemerlang. Sebab sana tempat kita tak pernah pergi. Ah, ha, kita tak tahu. Jadi ada yang penunjuk jalan ke kita. Ha. Nampak ada yang bantu, tak ada masalah. Petugas-petugas, mm -hmm. okay, petugas. yeah, petugas-petugas yang di sana eh. di ah ha, di Madinah dan di Mekah. Okey, uh, memudahkan dan menyempurnakan urusan jemaah ke arah haji mabrur. Ha dia tolong bantu apa yang kena buat, macam mana dibimbinglah daripada mula sampai habis sampai balik ke Malaysia. Okey, dia memberi pulangan yang kompetitif, halal dan toyiban. Ha cikgu suka simpan duit dalam tabung haji sebab tak payah fikir lagi nak nak bahagi-bahagikan bayar Baik zakat zahat dan sebagainya. Hmm. Ha sebab apa? Sebab dia dah bayar siap-siap dah. Jadi kita boleh guna benda tu tanpa rasa was-was dah tak benda dah halal tak ragu-ragu kalau kita simpan tempat lain alamak tahun ni tak bayar zakat lagi dah satu kerja nak kiralah apa semua Soal apa boleh buat cuma dia agak kadang-kadang uh, kita ada benda lain nak buat uh, kalau macam ni kita tak, tak payah fikir dah senang semua serah kepada dia dia buat semua jadi kita boleh guna benda tu uh, halal dan toiban uh, kita tak ada hmm. rasa lepas was -was tu hujung was -was tahun kita. dapat dividen hmm. Dapat dividend. Hmm. Okey. Ini contohnya. Nampak? VC tadi kita nampak misi dia apa yang dia kena buat. Ha, nampak? Untuk me me merealisasikan VC dia tadi. Ha, okey. Satu lagi cikgu rasa. Okey satu lagi yang paling hampir dekat dengan kita lah kan? Yang paling dekat dengan kita. Okey kita tengok VC dia pendidikan berkualiti. Insan terdidik negara sejahtera. Ha, nampak VC Kementerian Pendidikan Malaysia. Ha, ini melibatkan kita semualah ni. Okey ah ha, itu VC dia. Dia nak dia nak pastikan rakyat Malaysia mendapat pendidikan yang berkualiti. Ah ha, okay. dia nak dia nak pastikan rakyat Malaysia bila dapat pendidikan dapat semua insan yang terdidik. Tak ada lagi kes buta huruf, tak tahu baca dan sebagainya. Okey dengan adanya masyarakat yang semua ber, uh, berterdidik semuanya berkualiti insyaallah dapat menjadikan negara kita sejahtera. Ha itu visi Kementerian Pendidikan Malaysia. Misi dia pula True. dia Hmm, misi dia pula apa dia kena buat ah ha, melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara okey nak dapat pendidikan berkualiti mestilah ada yang menyampaikan pendidikan tu pun berkualiti ah ha, sebab tu cikgu-cikgu yang ada dekat Malaysia ni semua ada uh, uh, apa uh, kelayakan ah ha, kelayakan dia bukan sebarangan dia boleh jadi cikgu ah ha, okay, nak bangunkan potensi individu ni ha, sebab tu bila cikgu-cikgu ni -cikgu dia dah latih macam-macam nak bagi kena murid macam ni ah ha, dia bagi latih sebab apa sebab nak bagi cikgu bersedia nak menghadapi ha, individu ha, masyarakat murid-murid hmm. ah ha, sebab nak tengok potensi murid-murid murid-murid macam-macam ha, bila kita gilap bakat mereka ah ha, insyaallah mereka jadi yang lebih terbaik. Ha okay. untuk memenuhi aspirasi negara, ha, membanggakanlah negara kita. Oh ini uh, macam baru-baru ni. Ah ha, cikgu baca ada ada bekas uh, pelajar Malaysia juga ha, sekarang bekerja sebagai engineer dekat Amerika sana hmm. dalam uh, a ha, kan kereta-kereta debat -kereta ha. tu kan. Ah ha, tengok dapat wanita pula tu kan? Ha. Wanita pula tu. Ha Warita. nampak jadi maksudnya kita boleh gilap uh, rakyat-rakyat rakyat Malaysia kita hmm. yang lebih berpotensi untuk memenuhi aspirasi negara. Ah uh, itu Kementerian Pendidikan oh, Malaysia. Okay. Heem. Hmm. Hmm. Ya yeah. oh. kita sekarang dah dah pukul 10. Okey yes. ah, ah, kita ah. nak berehat seketika okay. bagi cikgu Farouza rehat sekejap. Okey jangan hmm. ke mana-mana teruskan uh, kelas selepas iklan ni. Okey kita iklan dulu. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, yeah, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Academy YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber Ok kembali semula bersiaran eh? daripada pusat tuisyen online percuma Akademi Youtuber membawakan apa penegakan SPM pada malam ini daripada channel Cikgu Faiza. Okey, sebelum Cikgu teruskan kepada presenter kita malam ini, Cikgu suka nak ingatkan semua jangan lupa subscribe channel Cikgu Faiza. Kalau belum subscribe, tekan butang subscribe sehingga menjadi butang warna kelabu. Kalau dah merah, kalau dah kelar jangan tekan lagi ya. Kalau butang subscribe tu warna merah, tekan untuk subscribe channel Cikgu Farizah untuk pelbagai info-info menarik dan untuk mendapat notifikasi kelas-kelas seterusnya. Okey, teruskan Cikgu Farizah. Alright, okey Cikgu sempatlah tengok dekat ruangan chat ada Siti Munira Saleh, Cikgu kot. Ha, dia kata pernah naik mas first posting ke Sabah tahun 2004. Ha, kan. Alright. Ah, nah, Taufik Hidayat dah ada. Okay, Tesla. Yes, Nurul Nur Alfa. Okay, bagus. Okay. Alright, habis kita dah tengok visi dan misi untuk tiga apa organisasi lah. Kita tengok Air Asia, kita tengok Tabung Haji, kita tengok Kementerian Pendidikan Malaysia. jadi cikgu harap bila kita dah tengok pendedahan macam tu, kita dapat oh itu rupanya visi, oh macam tu rupanya misi. Ya, nampak? Okay, baik. Next. Uh, okay, tujuan. cikgu Fairuza. Ya. Yeah. Um, uh, mungkin pelajar tadi cik, bila Cikgu Farid dah tunjukkan uh, visi VC dan misi daripada perniagaan Air dari Asia hmm. Kemudian uh, Tabu Haji hmm. jadi, Mungkin pelajar uh, dan KPM tadi uh, Mungkin hmm. pelajar tertanya-tanya kenapa ada perniagaan yang misinya satu saja Ada perniagaan yang misinya lebih daripada satu Mungkin Cikgu Farid boleh komen sikit Okay uh, jadi uh, terpulang uh, sebenarnya itu syarikat itu uh, pada organisasi tersebutlah nak letakkan macam mana jadi dia nak sasarkan uh, apa uh, okey kejap kita tujuan penetapan visi kejap lagi itu masuk dalam tujuan penetapan misi ha kita tengok okey sekarang kita ke okay. misi dulu a ha, sekarang visi sebab nanti takut melangkau pula okey kejap sekarang kita tengok right. tujuan penetapan misi Okey baik tujuan penetapan Misi. Okey kita tengok visi yang atas Sekali itu kan. Ah, Jadi visi Merupakan wawasan yang dimasukkan Dalam komponen pengurusan strategik Okey dah tentu, tentu dia Visi ni komponen pengurusan Strategik yang tentukan. Sebab apa aa, Pihak atasan Ah, Maksudnya Pihak atasan yang akan tentukan Visi kita nak buat apa. Nak apa-nak apa Dan kebiasaannya dia mengambil masa Lebih daripada 5 tahun aa, Itu visi Okey VC lebih 5 tahun Okey baik ini Carta organisasi penyampaian VC. Okey kita tengok kat sini Ketua pegawai eksekutif Dia. Okey dia hantar kepada Orang bawahan dia. Contohnya Pengurusan pemasaran pengurus pengeluaran untuk pekerja A dan pekerja B. Okey, VC daripada atas ke bawah eh. Carta ni, Caga, aa, berdasarkan carta organisasi di atas, ketua pegawai eksekutif sesebuah perniagaan menjelaskan VC yang ingin dicapai oleh organisasi perniagaan kepada pengurusan, pengurus pemasaran dan pengurus pengeluaran. Okey, kemudian setiap pengurus pemasaran akan menyampaikan visi organisasi kepada pekerja A, sementara pekerja pengurus pengeluaran akan menghasilkan menyampaikan visi organisasi kepada pekerja B. Maksudnya daripada atas ke bawah. Sebab apa? Sebab yang buat visi tadi pengurusan strategik yang buat. Okey, pihak pengurusan yang buat. Jadi pihak pengurusan dia akan beritahu pegawai bawahan dia, pegawai kanan dia lah. Okey, pegawai kanan pula bagi tahu pula pekerja bawahan lagi. Okey, jadi daripada atas ke bawah akan menyampaikan visi organisasi. Ah, okey, kita nampak itu perjalanan visi. Okey, ah, okey, ini yang cikgu Wasita cakap tadi kita ada tujuan penetapan misi. Okey, organisasi misi organisasi perniagaan dibentuk setelah wujud penyataan visi sesebuah organisasi perniagaan. Okey, dah buat visi baru kita boleh buat misi. Okey, visi menggambarkan matlamat yang ingin dicapai pada masa akan datang dalam tempoh masa panjang. Tadi kita kata dia mesti lebih daripada 5 tahun. Sementara misi lebih menjurus kepada aktiviti yang dijalankan oleh organisasi perniagaan pada masa ini ha, Sebab tu tadi Cikgu Wasita kata kenapa ada misi pendek, ada misi panjang ha, Terpulang kepada organisasi tersebut berapa banyak aktiviti yang nak dijalankan Hala tuju apa yang nak menjurus kepada aktiviti yang dia nak buat ha, Jadi nak capai misi tersebut kena buat benda tu baru boleh jadi, jadi, capai misi, uh, visi dia tu Ah, jadi misi aktiviti yang dijalankan oleh organisasi perniagaan. Kalau visi tempoh masa panjanglah pada jangka masa panjang, fokus pada perniagaan tersebut. Eh, okey. Penyataan misi perniagaan dijadikan asas dalam penyataan objektif sesebuah per organisasi perniagaan. Okey, apa yang perlu dicapai dengan lebih terperinci berdasarkan misi yang telah ditetapkan. Ha itu pernyataan objektif. Ha okey, mulanya pernyataan misi asas untuk objektif pula. Okey, tadi kita buat misi AVC VV Visi baru kita boleh buat misi Aktiviti apa yang nak buat untuk capai visi tadi Okey bila dah ada visi, bila dah ada misi Jadi kita dah ada penyataan objektif Menjelaskan perkara yang perlu dicapai Untuk lebih terperinci Berdasarkan misi yang telah ditetapkan Visi ni dia macam overall lagi besar Bawah dia sikit misi Objektif lagi terperinci Ah ha, okey harap itu dapat membezakan antara visi, misi dan uh, objektif. Ah ha, okey, ke ada cikgu Basitah nak tambah lagi? Oh, dah lengkap penerangan cikgu Baruza tu. Ha okey, jadi lebih terperinci. Okey, kita tengok. Oh, takutnya sekarang dah pukul 10 lebih. Cikgu dok ralik je lagi kan. <laughs> okey, <laughs> baik sama juga macam visi tadi. Ah ha, visi tadi orang atasan bagi kepada orang bawahan. Misi pun sama. Ha, pernyataan misi dibuat oleh pihak atasan, ha, disampaikan kepada pihak bawahan. Okey, misi dijalan, dijadikan garis panduan dalam organisasi perniagaan supaya hala tuju organisasi difahami oleh semua pihak. Okey, pihak pengurus dalam perniagaan yang terlibat akan memberi maklumat kepada semua pekerja yang terdapat dalam kawalan masing-masing. Dia ada in charge masing-masing. Kalau dekat kilang tu dia ada supervisor dia. Supervisor dia akan jaga orang bawahan dia ikut tim. Ha, bawah supervisor pula ada lagi team leader. Ha, team leader. Atas sekali dia bos dia. Bos dia tak boleh nak tengok semua orang sekaligus sekali arung terlalu ramai kalau yang kilang kecil-kecil kedai kecil-kecil mungkin boleh kalau yang company besar ah ha, bos pun sibuk dengan benda hmm. lain ah ha. jadi dia ada sub lagi bawah dia ha, pengurus bawah pengurus ada lagi ada siapa ah ha, kalau macam kilang ha, tempat cikgu kerja dulu ah ha, bos pasal ada eksekutif eksekutif bawah dia ada supervisor supervisor ada supervisor. team leader pula ha, ada team leader pula team leader pula ah ha, baru ada team bawah-bawah dia tu ha. jadi semuanya ada organisasi macam tu ah ha. okey kalau anda ikuti kelas ha, kelas ah uh, 35 hari Sabtu minggu yang lalu kita ada pasal carta organisasi ya uh, ajak oleh cikgu Nita kan uh, carta organisasi itulah daro kita tahu oh okey uh, sebab tu kalau kita pergi hospital ke contohnya cikgu suka tengok carta organisasi dia uh, Okay okey daripada siapa hospital ketua hospital lah so up uh, the fakar dia lepas tu doktor dia siapa hmm. sampai pekerja bawahan dia semua dia ada carta kat situ uh, jadi visi dan misi sama jadi maksudnya orang atasan sampaikan kepada orang bawah dan ha, ikut lapisan dia. Ah ha, supaya mereka tahu kenapa kena tahu misi dan visi ni. Supaya tahulah hala tuju organisasi bau faham oh kena buat tu sebab nak dapat ini. Ah ha, nampak. Okay okey. Baik. Alright, seterusnya. Okey, tujuan penetapan misi perniagaan bagi memudahkan pihak pengurusan yang terlibat untuk mengagihkan setiap sumber yang berkaitan dengan unit-unit dan bahagian-bahagian dalam sesebuah organisasi perniagaan. Ha, jadi bila dah buat macam tu senanglah mereka nak nampak agihan uh, setiap sumber. Ha, okey contohnya ah uh, department ini perlukan ini, ah uh, department A perlukan ini. Uh, jadi boleh nampak. Uh, jadi untuk capai ni ah uh, macam, macam tadi tu untuk uh, kita tengok tabung haji tadi dia ada buat Uh, apa uh, pelaburan dan sebagainya macam mana nak jana ekonomi uh, jadi dia agihkan sumber oh kita buat ini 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 uh, ini pula okey buat tim dia sendiri tengok macam mana apakah pelaburan yang menguntungkan uh, nampak ataupun macam eh, asia eh, asia tadi kita kata dia nak kurangkan kos uh, kurangkan kos tu macam mana nak buat uh, okey jadi ada tim dia okey kita kurang, kita cuba kurangkan kos ni tanpa efek kualiti uh, nampak uh, jadi kita kita tak payah bagi makan kita tak payah bagi makan, kualiti kita masih bagus juga Sebab tak semua orang lapar ha, okay. ha, Jadi ha, sebab penerbangan kadang-kadang tak adalah sampai berjarah jam ha, Jarah kan? dekat ha, Okay, lepas tu ada pula orang kata Eh tapi mana tahu kalau tiba-tiba dia lapar dalam kapal terbang Macam mana nak beli atas atas awan tu Mana ada kedai, nak singgah R&R mana ada ha, Jadi ha, dia sampaikan, ha, dia kata oh jadi senang Kita buat macam ni kita jual lah makanan dalam kapal terbang. Terstroni. Ha trolley. Ha trolley. Ah ha, jadi siapa yang lapar boleh order. Ha, nampak. Ha, jadi dia ada. Jadi dari situ dia boleh nampak. Boleh susun balik. Ah ha, berkaitan dengan unit-unit dan bahagian dalam setiap organisasi perniagaan. Okey, baik. Okay, Pernyataan Ya. Yeah. Ah, nak bagi kod ketiga. Ha, ah, kita dah hmm. sampai ke kod ketiga. Alamak. Ah, sebelum Cikgu Farah teruskan. Okey. Ah, Okey. Mari kod ketiga. Okey. Catat hmm. di buku nota masing-masing. Ah, kod ketiga nombor empat. Okey. Nombor empat. Hmm. Okey. Teruskan right. Cikgu Farah. Okey. Pernyataan misi secara spesifik dapat dijadikan garis panduan Menilai keperluan setiap unit dan bahagian organisasi ha, Bila kita dah bagi tadi macam nak kurangkan kos Jadi eh, dia boleh jadi garis panduan lah Apa benda yang kita boleh buat untuk mengurangkan kos Tanpa menjejaskan kualiti dan perkhidmatan organisasi ya, Nampak? Ha, okay. Alright itu untuk misi ha, Kemudian kita tengok objektif pula ha, Objektif Cikgu, Pak, Ya. Yeah. Maknanya daripada tujuan penetapan visi dan misi tadi, kedua-duanya mm -hmm. ditetapkan oleh pihak atasan. Ya. Yeah. Benarkah? Nah, okay. hmm. uh, okey. pihak bahagian pengurusanlah. Hmm. Right. Apa tu? Mas masih terus. Ah, teruskan teruskan cikgu Farisa. Okey, alright. Jadi, hmm. Uh, Uh, Pendetapan objektif organisasi perniagaan perlu mempunyai sekurang-kurangnya satu objektif yang mempunyai ciri smart bagi mengambarkan satu sasaran yang ingin dicapai secara spesifik dan khusus. Okey jadi uh, organisasi tadi menggembeling tenaga lah mereka uh, Okey tadi dah buat misi tadi kan pengurusan strategik tadi Dia dah buat uh, visi dia dah buat bersama-sama misi kita Dia beritahu orang bawahan juga apa benda yang nak kena buat Okey jadi uh, sampai pula objektif Objektif sekurang-kurangnya kita gunakan objektif yang ada ciri smart menggambarkan satu sasaran yang ingin dicapai secara spesifik dan khusus. Ah ha, maksudnya yang tadilah guna smart tu. Smart kan memang spesifik, S saja dah smart. Ah ha, khusus tu maksudnya apa? Boleh diukur, boleh dicapai, ha, ada tempoh masa, real, uh, realistik. Ha, yang yang boleh dicapailah kan. Okey, tujuan pembentukan sesuatu objektif bergantung pada pembentukan misi dan visi yang telah ditetapkan oleh sesebuah organisasi. Ha, Okey jadi objektif ni mestilah ada kesinambungan daripada visi dan misi yang telah ditetapkan ha, tak bolehlah ceri uh, visi cerita lain misi cerita lain objektif pun nak capai benda lain ha, tak boleh dia mesti ada kesinambungan antara satu sama lain. Okey baik. Ini contohnya pembentukan objektif. Objektif uh, ni kan tadi kita tengok visi, misi kita tengok sekarang objektif. Pembentukan objektif perlu selaras dengan pembentukan visi dan misi lah. Macam cikgu cakap tadi mesti ada kesinambungan, mesti ada relate antara satu sama lain. Eh. Aa, misi dan visi organisasi perniagaan yang ditentukan oleh pihak pengurusan atasan. Ah ha, kan tadi kita dah tengok masa visi tadi siapa yang buat uh, visi misi semua ni uh, pihak pengurusan strategik. Okey jadi uh, objektif misi yang ni semua pihak pengurusan atasan yang akan tentukan. Ah ha, macam kitalah kita ada company kita sendiri jadi kitalah yang tentukan misi visi takkan pekerja kita yang tentukan bos. Bos buat ini ini, ini kita nak uh, syarikat kita nak capai ini bos. ni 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 eh Siapa bos sebenarnya kan ha, Jadi kita yang tentukan Saya nak macam ni Okey mungkin dia bagi Buah fikiran ha, Itu ha, Itu lain ha, Bagi buah fikiran hmm. Okey kita buat macam ni Macam ni ha, Itu okey Itu buah fikiran Untuk membantu Mencapai visi dan misi ha, Okey Tapi visi dan misi Asalnya memang Pihak pengurusan Yang akan tentukan Nak capai apa Perniagaan tersebut Okey, baik. Tetapan oleh pihak pengurusan atasan. Ya, yeah, tetapan pihak hmm. pengurusan atasan. Okey, kita yang bawah ni mungkin supervisor kita mungkin bagi cadangan lah. Ah, ha, mereka boleh uh, timbang-timbangkan. Okey, anak panah dari bawah ke atas menggambarkan penetapan objektif menjadi asas kepada pencapaian misi dan visi sesebuah organisasi. Nampak. Okey, objektif uh, naik ke atas. Ha, maksudnya objektif ni asas untuk capai visi dan visi sesuatu perniagaan. Pencapaian visi dan misi bergantung pada pencapaian objektif. Kalau objektif dapat dilaksanakan maka insyaAllah misi dan visi tercapai. Tapi kalau objektif perniagaan tersebut tak tercapai, macam mana nak capai visi dan misi? Ha, sebab tu kita tengok mula-mula tadi, selaras mereka ni saling kait antara satu sama lain. Objektif tercapai, misi dan visi insya Allah boleh tercapai. Ha, kalau objektif pun tak tercapai, tak dapatlah kita nak capai misi dan visi. Ha, nampak saling kait antara satu sama lain. Okay? Alright, uh, seterusnya Okey, visi, misi dan objektif sesebuah perniagaan ditetapkan supaya menjadi panduan kepada pihak pengurusan perniagaan dalam mencapai tujuan perniagaan. Sebab itu dalam perniagaan perlu ada tiga perkara ini. Ha, baru ada hala tujuannya ah uh, even dalam perkahwinan dalam rumah tangga dalam uh, keluarga kamu pun uh, ada uh, ada misi-misi -visi. objektif sebenarnya ah uh, kalau ayah mak kamu tu kan uh, nak nak til jannah uh, kan budak-budak sekarang kan kalau bercinta je uh, baby baby jannah oh til jannah sangat kan Okay, jadi semua kena ada supaya ada panduan uh, ada panduan untuk capai tujuan apa kita, ini kalau dari sudut perniagaan Apa panduan untuk capai tujuan perniagaan tersebut Kalau macam kapal tadi, cik kapal Okey, apa tujuan untuk mencapai perhubungan tersebut Haa, kan? Okey, jadi itu dia Jadi panduan Alright semua perkara yang terdapat dalam visi, misi dan objektif mempunyai tujuannya tersendiri yang menunjukkan kepentingan penetapannya dalam perniagaan. Okay. Ada tujuan dia masing-masing. Kita dah tengok tadi kan visi untuk apa, misi untuk apa, objektif untuk apa. Ha, okay. Baik, alright. Ini cikgu akan terangkan pada kelas yang akan datang satu persatulah. Faktor-faktor ha, yang perlu dipertimbangkan Ah ha, Bukan main main order Main okay saya rasa saya dapat ilham ha, Tidur semalam Saya nak visi syarikat saya macam ni, macam ni. Ha, Tak boleh Sebenarnya ada faktor-faktor yang perlu di, ha, dipertimbangkan Untuk menghasilkan visi, misi dan objektif perniagaan tadi Sebab apa? Sebab kita dah tengok tadi objektif tadi Mesti ada salah satunya mestilah ha, smart tu kan ha, Kita ada boleh dicapai ha, Kita tak boleh suka-suka hmm. hati buat je Oh visi saya nak macam ni lah objektif saya nak macam ni lah, misi saya macam ni ah ha, tak boleh sebab cakut nanti kita tak mampu nak capai ah ha, jadi kita tengok dulu ada faktor-faktor yang perlu kita titik beratkan kita perlu pertimbangkan sebelum menghasilkan visi misi dan objektif perniagaan kita ha, okey antaranya apa okey kita tengok kita kena tengok titik apa titik pulang modal ah ha, boleh tak okey ataupun pertumbuhan syarikat kita ah ha, okey ataupun pemaksimum untung macam mana daya saing syarikat kita macam mana share pasaran syarikat kita macam mana jualan kita okey ke tidak penyediaan perkhidmatan kita macam mana ha, ini antara perkara faktor yang perlu dipertimbangkan untuk menghasilkan uh, visi misi dan objektif perniagaan ah ha, okay. baik alhamdulillah cikgu duk tengok masa je tadi dah sampai segmen ha, pengukuhan. kita ada 10 minit lagi hmm. ah ha, itulah okay. untuk pengukuhan. Okey cikgu Ziu ah okey ah, turunkan saya punya slide tu. Okey. Ari. Okey saya uh, nak cuba buat quizzes pula. Lama dah tak buat ni ah, quizzes ni. Dia. Hmm quizzes ni lama tak buat ni. Ha kan selalu asyik apa Nah, buat quiz-quiz lain quiz ha. lain je kan uh, oh, Jadi kita okay. lama dah tak join Quizzes ni kan, Okey adakah anda dah bersedia Boleh type di ruangan chat Adakah anda bersedia untuk uh, Untuk buat quiz Pada uh, malam ini uh, Adakah anda Sudah ya, pelajar bersedia? Pelajar, boleh respon Dah bersedia ke belum untuk sesi pengukuhan Bersama Cikgu Faruzah pada malam ni uh, Boleh respon kan ya? Dah bersedia ke belum oh cikgu share oh stop kita share screen okey mungkin macam pelajar tertanya tadi yang cikgu Pak Usah datangkan di mana objektif hmm. ini adalah asas kepada uh, misi dan uh, misi uh, jadi hmm. sebenarnya kalau kita tengok secara tak pembinaan uh, siapa golongan pekerjaannya pekerja-pekerja pembinaan kan jadi kalau tak hmm. ada pekerja yang membina sesuatu pembinaan tu, takkan hmm. tercapailah uh, misi ataupun visi perniagaan uh, jadi objektif hmm. pun sangat penting sebab dia memaksa, macam tiang lah okay, tiang rumah ha, tak ada tiang tak boleh bina rumah okay, itu apa umpamanya okay, kita okay. tengok Ah, ha, cikgu Faruzah hmm. dah, Nampak dah, share ke? ha, dah share link link okay. Ha, boleh klik okay. jom Oi, laju Izatul. Oi. Okey, topik topik dia masuk apa, dulu. Topik, dia masuk dulu. Okey, topik ni memang kita agak serius sedikit lah tapi uh, tak apa kita cikgu cuba cari cara macam mana nak bagi kamu faham kan. Ha kan, tapi itulah yang semampu cikgu cuba nak fahamkan anda lah. Tak apa, kita tengok semen pengukuhan betul ke anda faham apa Ooh. yang cikgu Faiz dah sampaikan tadi. Ha jom jom. Okey, alright good. Ah kita dah ada Izatul, kita ada Dashami, kita ada

a luk luk bunyinya. Ha, cikgu sebenarnya nak buat yang live yang satu lagi tu tapi macam takut tak sempat. Jadi itulah tengok tengok masa bila tak jadi. Tak nah. nah, nah. yang yang live yang uh, nampak soalan ikut minit tu kan. Ah. Yang live satu lagi tu. Ah. Okey, ada lagi. Kita ada berapa um, orang dua. Uh, Rose, Sofia, Sumontri, Tiga orang sekarang. Okey, Anjaying. Nazran Okay bagus Okay seorang lagi kita ambil lima belas orang lah Okay tak buat takut masa uh -huh. break sangat masa Okay ada lima belas orang boleh seorang lagi Come on ada sesiapa Sebelum cikgu start Okey jom Alright Okay ha, boleh terus lagi join Seorang lagi Okay dah Ah, ha, dah 15 orang. Okey, baik. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, kita boleh mula menjawab sekarang. Mat. Oh. tapi. Oh, Hafiz sekarang di atas sekali. Hmm. Wah, Hafiz potong balik Wah, wow, ha. Wiza tahu Haa Okey Haa, Hafiz jawab sekejap pun Hmm Dan. Alright Syamil dah mati naik ke Kementeri Natiha Okey, Hafiz Masih di tangga ke atas Nice, nice. naik semula Wow, laju Izzatul satu diikuti oleh Najihah habis dalam oh, 3 uh, Ah, macam ni langkah ke-6 kita uh, naik dah channel on oh macam naik dah apa <tuk> uh. okay fokus eh pada apa yang soalan tanya fokus apa yang soalan tanya naik semula Ikuti oleh Nor ha. Nor M Syahid pula naik Dengan tanda tempat Ya yeah. ha, okay. Ada nak ambil jawab tu oh, Tapi okay. Kan, eh, jawapan pengganggu ha? Jangan terganggu oh. dengan, dengan, jawapan pengganggu <laughs> Sumbantri dah habis Oh, bagus. Oh, ini katanya enam salah empat betul. Oh, so, Okay, tanya Agus, tu. Bagus, bagus. try Tersiap. Hmm, bagus, bagus. Encik Ayy, kopi bukan. Eh, okay, boleh cuba lagi. Kan ada kesan Boleh lagi sekali, cuba lagi. Dah sampai betul. Eh? ada apa orang yang habis juga Okey, Nor M Dah habis dah Okey Okey, bertambah lah dia baru masuk ni Ada yang baru, baru masuk, masuk. Mm -hmm. Haa, dia ada baru masuk Okey, kita bagi seminit lagi ya, lah. Cikgu Cinta Ah, ha, okay. boleh, boleh. Cikgu Pak Ustaz, tu kata terguna double jibot geopali Saya nah, tak tahu apa Kenapa ni tadi? Saya jawab je, bukan yang hafal Haa, sepatutnya kita kena faham Faham dan tahu Kalau terus jawab ya ha. Bila kita belajar, kita kena faham dulu Lepas kita faham, baru kita boleh ingat fakta Dan kita terus apa Berapa lama kita akan lupa Haa, kenapa ya? Anissa, number tu asal lah. Okay, good right. Ah, number tu banyak eh. Ada? Hmm. Ya ada sampai lagi nak, nak respon di ruangan chat? C. Ada beberapa. Ikat kata Ada beberapa faham. Ada beberapa hingam. Itu biasa. Bila soalan abel new persi itu yang mantap. Afika. Dia macam tengok ah. Safia. Hmm, Afika dia leh. Hmm, ada Afiqah Afiqah baru masuk ni kot. masuk. Oh, cikgu kata, Iza tu kata dia sebab tadi jawab push SPPM cikgu push Giganan. Giganan lah gila. Nak dah nak aku push STPM. Kanan, kanan kan? Wow, Afrika telah motor. Afrika terang. Afrika terang. Alright, Mat, lagi kita habis. nasi ya. Okey, sikit lagi. Ada beberapa lagi. Okey. Ada ah, siap pula Jiha ni. Okey. Alright, dah kita boleh stop ke? Alah, tapi Jiha ni tengah jawab. Nak tunggu kejap ke? Kita Setengah Kita tengah Kita tengah Kita tengah Kita tengah Kita tengah ada tengah sorry ya Kita tengah Jangan Ruzan Kalau nak tunggu okay. pun It's okay Aida Dah habis Okay sikit lagi Kita tunggu Zihar ni habis Sikit Sayang lagi, lagi. Hmm. Ha. Okay Alright Satu lagi Dua soalan lagi ni rasanya Hmm. Okay, go Jihar go. Ha, ah, satu hmm. lagi dia dengan Sobana. Sobana satu lagi. Alright, Sobana habis. dia. okay. Lagi satu. Dengan jihad lagi Jadi okay, jihad boleh buat soalan terakhir tu Alright Okay, settle Okay, okay. okay. yang juara Nak siapa Demka. tempat pertama Demka. Wah, Tahniah Afika Tahniah Afika hmm. Baru masuk pun no. boleh dapat nombor satu Tahniah ya Okay, Safia pun bagus So, Mantri Nor M Alright, good hmm. Okay, ini antaranya Wah, tiga orang Tiga-tiga tiga orang jawab Jauh semua Jauh semua Tahniah, tahniah eh. Good dan juga okay. kepada semua yang cuba okay. berdebat kuisis pada malam ini anda semua okay. hebat ya? alhamdulillah hmm. jadi sampai situ dahulu perkongsian cikgu pada malam ini a ah, ah, Afika eh terima kasih tahniah okey yang lain pun nak berdebar eh <laughs> dapat nombor 14 it's okay it's alright kita bukannya nak kejar apa sangat sebenarnya kita nak kejar nak dapat ilmu nak pengukuhan apa ya cikgu Fairuz hmm. cakap banyak-banyak tadi ni aa, sebab topik ni mungkin agak serius sikit aa, jadi aa, alhamdulillah masih ada yang masih boleh faham tak dapat banyak dapat sikit pun it's okay it's alright boleh ulang-ulang lagi untuk lebih faham aa, Okay okey apa apa-apapun cikgu minta maaf anda ada sebarang kekurangan mohon maaf Mohon uh, uh, terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas kekurangan. Uh, jumpa lagi pada minggu hadapan. Okey, terima kasih semua kembali kepada moderator kita. Terima kasih alhamdulillah. Ha, selesai kita kelas kita pada malam ini bersama Cikgu Farbuza. Terima kasih kepada Cikgu Farbuza selaku presenter kita. Okey, Cikgu nak kongsikan ni ya untuk pelajar-pelajar isi kredit kredit pada malam ini. Uh, boleh lihat pada link ini ya. Okey, lepas itu Cikgu akan bagikan kod yang terakhir pada malam ni. Okey, seterusnya um, kita ada link maklumat lanjut. Okey, ha, pelajar-pelajar boleh tengok semua ganjaran hebat yang ditawarkan oleh Akademi YouTuber untuk kamu semua. Okey, next kita ada seterusnya so, kita ada username presenter pada malam ini. Okey, boleh sekiranya ada kemuskilan anda boleh uh, private chat Cikgu Fauza untuk tanyakan kemusyikan anda okay, dan untuk isikan uh, kredit dan link sijil ya, menggunakan username presenter okay, ini adalah link sijil, e-sijil anda boleh gunakan sama ada email ID ataupun email MOE okay. Hmm. Hmm. itu saja okay, link, cikgu, uh, link. Ini, okay, cikgu link ni okay, saja linknya dan cikgu nak kongsikan ya uh, kod yang keempat pada malam ni Okey kod yang keempat pada ni saya uh, mudah saja uh, lima. okey nombor 5 okey sebenarnya cikgu tambahkan kelas cikgu nak maklumkan ya pelajar-pelajar boleh tebus ada ganjaran hebat menggunakan rekod kredit kumpul anda okey uh, setiap kali 25 bulan kita akan for, kita akan proses ya mohonan tebus tebus uh, ganjaran daripada pelajar Okey, permohonan sekali sahaja sebulan. Pastikan uh, kredit mencukupi bila mana kamu nak debus uh, dia ataupun ganjaran. Ya. Okey, uh, sekiranya permohonan kamu berjaya, uh, rekod kredit akan ditolak daripada kredit terkumpul daripada akaun pelajar. Jadi uh, sebarang penipuan hendaklah dielakkan. Okey, bila mana uh, pihak uh, akademik YouTube mengenai pasti sebarang penipuan dalam penembusan kredit maka akan ditolak 500 ya, 500 mata daripada Uh, Akaun anda. Jadi cikgu kan teluslah dan jujurlah dalam menebus ganjaran-ganjaran yang -ganjaran ditawarkan oleh Akademi Juber. Okey, uh, sebelum uh, akhir kata jangan lupa subscribe channel cikgu Faiza. Okey, manfaatkan LED pada malam ini. Sentiasalah terus bersemangat dalam menuntut ilmu. Okey, semangat terus ke depan. Subscribe channel cikgu Faiza. Terima kasih kerana perhatian anda sehingga ke tamat kelas pada malam ini. Jangan lupa ikuti kelas-kelas -kelas tuition percuma daripada Akademi Youtuber terutamanya daripada Panitia Perniagaan SPM. Okay, kita ada satu kelas lagi pada hari Sabtu, sembilan setengah malam. Okay, itu saja daripada cikgu. Mohon maaf juga atas kekhilafan pada malam ini sekiranya ada. Okay. semoga terus maju ke depan. Selamat maju jaya. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye. Berita baik untuk semua. Kini Akademi Youtuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tembuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.